buat apa hari ni, Nek? Eh, Nek nak buat bahulu hari ni. Wah, Ami nak tolong? Ni Nenek tengah masukkan 5 biji tolu. Lepas tu, Nenek tambah setengah sudu esen vanila ni, ha? Nah, masukkan 100 gram topung gandum dengan 1 sudu topung ubi ni. Lepas tu, kau ayakkan dua ni. Eh, kau tahu ke kenapa kita kena ayak tepung ni? Tak tahu, Nek. Apa sebab eh? Ha, kalau nak tepung ni halus, kita kena ayak dulu. Nanti dah siap, cantiklah kuih tu. Ami nak gaulkan? Eh, kau gaulkanlah. Gaul bagi rata, yo. Lu, oh lo tak gula, ha? Kita ni kan, sebagai rakyat Malaysia, mono pandai nak buat kuih tradisional orang kita. Lagi-lagi, generasi yang muda-muda lain macam kau ni, Ami. Penting tau, kita kena jaga makanan tradisional kita ni. Ini resepi turun-temurun dari nenek moyang kita dari dulu lagi tau. Ha ni, butter kita dah siap. Jom, ikut nenek boy bakar kuih ni. Acuan ni, kita kena panehan dulu. Bila acuan ni dah panah, baru kita boleh letak adunan kuih ni, ha? Kau faham? Faham, Nek. Eh, Nek, nak buat apa dengan sabut kelapa tu? Sabut kelapa ni untuk buat bau wangi. Kau bakar adunan ni dalam 3 minit. Rasa dah masak dah ni. Yeay, tak sabar nak makan. Ha, dah siap. Wah, Nek, bila boleh makan ni? Ha, sabar dulu. Kita biar semua adunan ni masak dulu. Ah, lama lagi ke, Nek? Nek, ni nak bakar berapa lama? Ish, kau ni. Nenek dah kobar tadi kan? Kita masakkan semua ni selama 3 minit. Oh, haalah. Nenek dah bagi tahu. Hihi. Wah, seramnya. Esok nak buat apa? Esok? Eh, kau tahulah.